Macan, anda udah clean film naik kalian dia macan mantap kali nih. Nanti dia bang gue. Hah? Clean film? Aduh, tato gue kata udah bang tiga nih Spiderman naik udah lagi nol. Blood back end up deh. Macan na? French fries set dah lagi. Kerana dia pakai batik agaknya bosan ni je. Ada mana cawat mat nata itu dah ni. Oh, mana tu? Oh ya, mati kau malayan. Jauh ni dia kau muat tak sih? Oh, mata mah cash out. Jutu apa? A few moments later. Hey bos, kolang tu tipe betul dah ni dah. Hey ini bela, betul dah bang bang. Adik aku tu kiyak betul kan? Bawa mat, ekit, desi ek gana ke betul nama? Desi ya? Ha, maru. Adik ini mana taxi yang betul yang anda buat? Semen, ayah kita tu tipe kan? Ah? Siyak? Bet desi ya? Kau ni ada? Hah, wow. Ini desi anit tak ada. Wajar ada orang cashier yang usap siya tak? Mereka ini desi ya? Wah, cashier yang siya usap, mahu udah hiti. Orang tu dekka am. Tuh hari ni gan balance soal dah. Bu dekka tu, mereka pasti dah negat ti. Tuh gan balance ni. Macam panah katih mereka, macam panah gani ko, macam katat kira apa ni meja? Mereka orang orang negus. Kalau amar ini tipe gan ni, ni kan datu ada keran deh. Hey, nanda lah. Buat offer yang medical orang nak kira apa mandala deh na? Ubi offer ketiak gagal ni.